Ini adalah low sugar cooker Nokza. Peyuk ni boleh buang 41% kanji dalam nasi. Sangat sesuai untuk orang diabetes. Jom saya tunjuk macam mana nak masak nasi guna peyuk ni. Untuk low sugar cooker Nokza ni, kita pakai beras apa pun tak apa. So, basuh je macam biasa. Nak pakai beras perang pun boleh, beras biasa pun boleh. Then, saya letak daun pandan dalam pot stainless steel tu. Nak bagi dia bau wangi. Dalam pot ni, saya letak air e-spring tau. Saya tak letak air pipe sebab ada klorin. Then, kita letak pot seramik di atas stainless steel punya pot tadi tu. Lepas tu, kita letaklah air. Bagi dia tenggelam sikit kan. Then, kita masukkan beras yang kita basuh tadi. Masukkan dalam pot seramik. Lepas tu kita rata-ratakan beras tu. Make sure air melebihi 3 mm macam tu. Melebihi beras tu kan. Ada dalam manual. Banyak yang jual tapi tak ada bagi tahu dekat customer. Okay, next kita masukkan pot seramik tadi dalam periuk low sugar cooker. Lepas tu tutup. Dan kita tengok menu apa yang ada di sini. Apa yang kita nak ambil? Kita kena ambil low sugar rice. Tekan 2 kali. Tek-tek. Dekat menu. Lepas tu nampak low sugar rice. Then kita start. Jangan kalut. Dia tak akan keluar masa. Dia akan panaskan dulu. Lepas dah panas, baru dia keluar masa. So, selepas hampa dah order periuk ni dengan saya, hampa measure dulu hampa punya gula dalam darah, tekanan dalam darah. Okay? Then, selepas dah dapat periuk tu, hampa measure sekali lagi sebelum hampa start untuk amalkan nasi low sugar. Then, lepas sebulan, hampa measure sekali lagi. So, kita boleh compare sebelum dan selepas kita guna low sugar cooker Nokza. So, kita tengok ada lagi 5 minit nak masak. Kita buang dulu dia punya plastik. Inilah lubang untuk wap keluar. Tada! Nasi seroi elok. Seroi ni orang kata apa? Berderai elok lah kan. Berderai elok. Tak lembek. Lepas tu, dia satu-satu. Yang penting, nasi ni kurang kanji 41%. Alright. Thank you. Bye-bye.